Pro 2 telah berkembang pesat dalam jangka masa 20 tahun. Ini jelas dengan jumlah pekerjanya yang pada tahun 1993 hanya 200 orang, kini sudah melebihi 10,000 pekerja. Malah, banyak perniagaan sokongan telah maju bersama Pro 2, dianggarkan sejumlah 100,000 orang pekerja yang bekerja dengan syarikat-syarikat sokongan seperti vendor, pengedar dan stokis. Malah ramai daripada mereka telah maju menjadi rakan kongsi Pro 2. Right. So, and the first launch on the Kancil 1994 is the booking and the sales very high. Sehingga kini Pro 2 mempunyai sejumlah 17 stokis, 185 pusat jualan dan 178 pusat servis di seluruh negara. Ini memberi peluang kepada peniaga kecil tempatan untuk maju bersama Pro 2 dan mencapai visi Pro 2 untuk menjadi jenama kenderaan kompak yang paling digemari. We have to keep on increasing and improving our network. More customer can get parts easily. Perubahan dalaman melalui inisiatif-inisiatif transformasi seperti transformasi perkilangan, transformasi produk, transformasi penyelidikan dan pembangunan, pembelian kepuasan pelanggannya juga akan dilalui oleh rakan-rakan niaganya. Fokus Pro 2 adalah untuk memastikan tahap kualiti produk dan servis bertambah baik. Daripada orang ramai dan daripada pelanggan kami, bagaimana kita nak memperbaiki lagi produk-produk dan juga perkhidmatan-perkhidmatan kami. Bersama kita raikan 20 tahun bersama Pro 2 dari mula hingga kini.